Hai, apa kabar? Dari Pasir Mas ke Pulau Perhentian, Pulau Indah memukau mata. Izinkan saya meneruskan penantian. Cabaran kedua Ayu, kita bantu kita. Selamat sejahtera daripadaku kepada semua penonton Jessiku. Terima kasih subscribers Jessiku sudi memberi sokongan kepadaku. Akademi Ayu sentiasa di hatiku. Banyak ilmu dicurahkan kepadaku. Terima kasih daripada Jessiku kepada Sifu, semua Ayu dan rakan-rakanku. Kita bantu kita. Semoga kita terus maju. Jumpa lagi.